Ya, itu dia penarikan. GT. GT, GT, GT. GT. Alhamdulillah. GT, Bang. Yeay. Aduh, cik. Ya. Ye. Ye. Alhamdulillah. Cek. Hey. Hey. Gila, gila, hey. Hilang. Saya bilang. Kucakap. Tak jadi lambo, Tom. Wisih. Hai, jigging pada brand bakau, tengoklah. Sudah terkupas habis sudah ni. Yay. Hook Dr. Bread. Ni hook buat sendirilah daripada Dr. Bread. Dia punya hook. Reel. Okuma area. 2000. Root. Black Bull. Jigging. Okay. Okay. Mantap.